Batty ni mana jo? Parang kemar cewek ni. Lecun. Lecun. Terus motor lu kadung yang dengan apa dia? Kebalik kebalik yang rumah cewek ni. Paman. Paman. Irma yang kau rumah berap tahun jo ni? Screwdriver. Fuel je. Mana yang ada kalau fuel di pon merubah kemudian mana? Diesel tu lah. Diesel merau. Yang tu lah ya aku. Baik, berak pun mang. Mak, yo, ngal merau. Ya, baik. Yang kangen pun dia. Baik, baik sting muka. Lo kau dah tahu yang merau yang betul merau. Now spark. You see what I see? No. We all see what we see. Black white. Tualah. Kau di mana? Mari tinggal kita dulu. We got negative to positive. Ya ka. Dah jamar kulai nak kami. Dia kah jamar kulai. Dia kan tumbuk merang merit. Yo, we got spark. Stop, stop, stop. Malu nak cium jalan teori. Jauh bulba, yuk merang, rau merawan. Saya kau tuan. Saya kau tuan. Saya kau tuan. Kau dah dipstick jangan rup. Pengen mau jender pun ada lumbut sebenarnya. Ma, jender pun mana sebenarnya? Pengen jauh, macam mana? Jauh. Ini lebih kuat pun. Legend. Legend, legend. Kami yang belum terperap, tuntar bukan turun kembali untuk kandual. Mar mana? Four. Bridge apa? Balap bridge crossing nan. Let's go. Tino, mana kalau rela? Ada risiko kalau meter. Baru merdeka main je. Nampak dah main jam mac. Up up. Ini jual kalau merdeka tu.
Yo, check on in Brapton then. My villain Brapton then. Barrow, man, quick. Thank you. Put it, away. Get him, put it. Wait, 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 wait. Ma. Ma, kill, Ma, rakwar. In dobok. Tino. Rude in the rude. Barrow, barrow, barrow. Ma, 1, 2, 3. Bulo. Thank you. Barrow, meridal. Ma, di papa lamar. 1, 2, 3. Yo. Kain tu jo. Arin muka lekai ma. Yo, nen muka. Anai, cewa nai. Nai, mana? Tol. When are you ready to cross? Hilti to dort mun ni onge. Ni to brap mun. Hale mun to dort mun nu ma chising ma. This paper rock. Mi to brap mun. Ni are be den. Nak bo. Jan burum ga ka nor ka. Ya kan ni. Ni da ngoro ni. Pai ngar to driving. Ka wanga inda ko to yul wanga. Oni to gama. Ka ngar mer chiruk ko nen. Nak bo. Mun to kal kire mun. Kal kire. Wanga yung na barak bo. Oh, the car is in Jerusalem. To look, we march. Car to driving. Can you rakwanga na mer? Car to wanga ne. Ni to wanga. Yaka ni numan juga darawanga. Berang arabir yon diang. Break the way, mo. Kau car to Jerusalem. Jungan driver. Ondo. Main maktual car to break. Ni to driving. Ya, kalau kan ni driving. Wah, main mah. Lagi nunggu ni Down there. Down there. Which door? In the middle of the room.
Wanda mo dawad lagi darton. Darte ala ko na bumawangal na. Limora. Eh. Limo ko lachin kon. Ini ang limora. Ya. Dia gana gana tuwa. Mar. Tuwa na wangay mupay. Ya. Lupa. Lupa. Yorin, eh, Yorin. Thank you, Mark. Yeah. Look at me. Look at me. Look at me. Look at me. Look at murungin. Takul dak dulu. Pamana kan dalukan. Dona bele. Oi. Dol dol ma. Yo bele. Dol dol. Dol. Majo di truk. Ya ka Biden. Ya ka Biden. Kamu lokin. Lokki wala ngin tunga bulo meter bulo. Bulo meter. Yeah, yeah. Yeah, kajar and the car. Fuck man. Ngai record di pro de. Ana ko di malton. Wai, dung ra en kal bum wala ngabala. Wangal. Ani ngi ngi. Ya kan. Ka ba look kadal. Nu mala ngat rak mun McDonald's. Ka McDonald's, napli ka McDonald's look de. Look. Dokal mo ka bit mo ko pin di jama. Kator. Ya bu ko ngator. Takol. Mitto dulu mo hewika. Kap. Oi. Moro wangal na kon den bangur sunam tega bo den mur bala nane Final general. Ini dia kabar ya orang. Tulis bawa tu dulu beri mama.